yang dengan cara mati tiang gitu. Tanya, semalam dengan selama bagus tak? Apa dia? Jawab? Apa dia? Jawab? Bagus. Okey, kalau dia jawab bagus, soalan kedua nak tanya apa? Apa yang bagus? Tanya dia apa yang ba? bagus? Apa dia jawab? Agak-agaknya. Ha. Huh. Apa dia jawab? Huh. Tanya dia apa pengetahuan dia dapat? Ha. Huh. Okey. Kadang-kadang macam-macam jawapan tuan -tuan. Oh dia kata bagus betul lah ustaz Kenapa sebab dia bagus ha. Saya pernah orang tanya pun Dia kata ustaz, ustaz ceramah ustaz ni eh, Ustaz ceramah kena lawak-lawak sikit Saya kata apa sah Kata dia orang tidur ustaz Okay, nanti apa? Saya kata biar dia tidur saja Okay, biar dia tidur Okay, sebab apa tuan-tuan sebenarnya? Sebab kenapa kita tidur? Sebab fokus kita Ha? Sebab, kenapa kita tak tidur saya Kenapa kita tak tidur kalau kita Sebab kalau ceramah itu selari dengan kita punya kehendak kita. Kalau apa yang kita dengar itu selari dengan kehendak kita, mesti kita tidur. Kalau apa yang kita dengar itu tak selari dengan kehendak kita, uh, memang kita tidur. Okey, tuan-tuan. Apa kehendak Kalau dia nak dengar ceramah itu tujuan, nak dengar ustaz itu buat lawak, tuan Kalau kita baca Quran, mesti tidur tapi kalau tujuan ni dengar ceramah tu untuk baik diri ni okey uh, untuk dengar perhatian dia adalah untuk memahami ayat-ayat Allah insya-Allah dekat keduduk. Allah sebut dalam Quran apa yang saya cakap ni bukan saya cakap sendiri Allah sebut dalam Quran. Wa idza dzakira Allah itu Allah sebut dalam surah zumar. Sebab pasal surah zumar selalunya Surat 39 Tengok kenapa orang tengok bola sepak dia tak tidur ha, Ada orang tengok bola sepak dia melengkuk ha. ha, pernah pergi stadium Saya pernah pergi stadium Masa saya umur 12 tahun kan? Haa waktu saya dulu, kalau saya datang ke KL tu, pakcik saya selalu buat pergi stadium Memang antara perkara yang saya pernah minat, saya tengok pula sepak Saya pernah semua 12 tahun dulu okay. Kalau masuk stadium mereka atau ada sekali tu masuk, tuan-tuan berimpik tuan-tuan Pakcik saya tak hilang tak ke mana Ha, saya kena impit masa tu Alhamdulillah ada seorang pakcik tu tolong saya Masuk dalam tu ha, Saya dah tak ingat Saya masuk dalam dalam tu Tengok saya mereka tu punya gompok hijau pun je Wah oh, itu pun cukup dah cukup ha, seronok lah Haa nampak tak okay. Tak ingat dah pakcik saya ni Pakcik saya pergi mana tak ingat lah yeah. Duduk dekat mana tu Tak ada tempat duduk kan? Duduk dekat railing tu Railing tu bersih tu 90 minit Tak rasa pun ni sakit ni punya seronok orang -tuan. Kan. Tapi hari ni tuan -tuan, Orang semua yang terlari Imam tu baca tiga ayat Dia rasa ada kaki dia kan. ha. Kaki dia Kata apa imam tu baca banyak-banyak Nah Imam tu baca tiga ayat je hmm. Dia, kan, kan. dia rasa sakit kaki dia Kalau dia berdiri Tengok bola sepak tuan Tak rasa sakit ha. Sebab apa tuan, -tuan? Sebab dia bergantung apa yang dia Allah itu. Itu sebab Allah sebut surah, surah 39, surah Zumar Allah sebut tu pada ayat yang ke 45 tu, tu ni, pada ayat 45 ini manusia punya kata eh, Allah kata wa idza zikrallahu wahda wa idza zikrallahu wahda apabila uh, Allah itu dia peringatkan kepada manusia macam mana kita peringatkan Allah dengan baca Quran kita nak ingatkan tentang Allah ni mesti baca Quran apabila ayat-ayat Quran itu dibaca itu dalam bahasa yang mudah Apabila waiza iza Allah, Apabila Allah itu diperingatkan Maknanya ayat-ayat Allah itu diperingatkan ha? Eh? Wahda eh? Apabila kita hanya peringatkan manusia itu Dengan ayat-ayat Allah Ishma'azad Apa maksud ishma Ishma'azad? Dalam bahasa Arab Ishma'azad Mana rasa bosan Rasa tak seronok Itu sebab orang tahu hmm. Kita kalau seronok Satu benda dengan tu tuan kalau kita tu tengok satu benda tu sedap, sukunuk, makan tu Kita makan benda sedap. Ada orang makan, tengah makan, tidur tu tuan, nasi. Tapi saya pernah tengok budak kecil tidur atas nasi kena. Dia makan tu tidur atas nasi kena. Haa, Tapi biasanya kalau kita minat, dia takkan tidur dah tuan. Betul tak? Jadi Allah kata, kalau diingatkan, Ha? tentang Allah ataupun ayat Al-Quran ini akan bosanlah hati-hati yang tidak beriman dengan akhirat. Wa idza dzikra Allah wa idza dzikra alladziina min duni qaudi pada lain oh, ha, mereka pun gembira nampak. jadi ha, hari tuan eh, jangan ukur sesuatu kebesaran ceramah itu berdasarkan berapa ramai orang datang. Eh. Ha. Jangan ukur keberkesanan tu sebab dia kata Udu'u ila bil hikmah Ini ayat ni pun salah tafsir Ok Manusia salah tafsir ayat ni ha, Serulah pada jalan Tuhan kamu dengan Hikmah Apa ada hikmah? Apa orang faham hikmah ni? Oh, kita nak berdakwah ni dengan hikmah sah. Apa yang faham hikmah? Hikmah Kita tengok apa yang orang suka Hari ni tuan kita nak berdakwah ikut apa yang manusia suka ke? Tak ada Apa yang manusia suka? Kalau dengan ceramah apa yang mesti dia suka? Apa yang buat telinga dia tegak kalau dia dengan ceramah? Hmm. Banyak lawak. Itu tak masuk lagi dalam tamu lah, betul hmm. tak? saya bukan nak cakap apa-apa tu lah, tapi itulah pelajaran yang kita nak ambil. Sepatutnya Allah kita kena bagi perhatian kepada peraturan Allah. Ha, hmm. nampak tak? Tapi itu yang manusia suka. Benda-benda yang memenuhi hawa nafsu yang dia suka Sedangkan yang sebenarnya keberkesanan suatu al-hikmah itu tuan-tuan Kalau dia ambil, tafsir direct daripada Al-Quran kita bula raibati hudan Yang Allah sebut pada surah Yasin Yasin wal-Quran yang hati Demi Quran yang penuh hit, hikmah Maknanya bila kita ke Allah kata berdakwah lah menggunakan al-hikmah Maknanya Allah suruh kita berdakwah pakai ayat Al-Quran sebab yang beri hidayat kepada manusia adalah ayat Al-Quran Bukan penceramah So hari ini kalau kita kata penceramah itu bagus betul lah Sebab ramai orang datang Apa katanya? Kita menetapkan bahawa hidayat itu duduk pada penceramah Pada kena syirik pada Allah Baik orang yang berdengar syirik Kalau penceramah itu sendiri pun rasa bahawa Dia punya penceramah dia berkesan sebab orang ramai datang Kalau penceramah itu sendiri rasa macam tu, Maksudnya dia pun syirik Allah sebab dia meletakkan bahawa kefahaman itu dia yang bah sedangkan kefahaman itu dan hidayah semata-mata milik Allah kalau ukuran Al sesuatu ceramah itu berkesan atau tak berdasarkan bilangan manusia tuan-tuan nescaya dulu zaman Nabi Nuh berdakwah Nabi Nuh berdakwah tak berkesan tak lah. sebab Nabi Nuh berdakwah 950 tahun pernah. Allah cerita dalam al-Quran tetapi apa inni da'awtu qaumi laila wa nahara Sampai Nabi Nuh beradu kepada Allah Aku berdakwah kepada kamu kepada mereka Wahai Ya Allah Selama 1950 tahun Siang dan malam Tuhan Salam jasid um doa in Mereka tak dengar persoalan aku Kecuali mereka lari daripada Adakah itu menunjukkan ketidak Nabi Nuh berdakwah? Tidak Tugas kita hari ini cuma berdakwah saja Sampai kepada masyid oh, Dengan cara yang di sarankan oleh Allah subhanahu wa ta'ala itu sahaja tugas kita maknanya hari ini kalau kita berdakwah pakai ayat Quran, dakwah itu adalah dakwah yang berkesan, orang nak ikut tak ikut itu bukan dia punya indikator keberkesanan so, jangan ukur satu dakwah itu berdasarkan berapa beragama manusia, kita kena ukur pembentukanan dakwah itu mengikut berapa banyak ayat Quran yang disebut di dalam sebab yang bagi hidayat kepada manusia bukan perkataan kita tuan. Yang bagi hidayat kepada manusia adalah ayat-ayat Al, al Quran. Sebab Allah kata fazakir bil Quran. Berilah peringatan itu menggunakan ayat Al Quran. Tapi hari ini berapa ramai ya orang yang bercakap menggunakan ayat Al Quran? -Qur Kalau kita bercakap tak pakai Al Quran tuan, kita akan perlihatkan hati manusia. Sebab hidayat itu duduk pada ayat Al Quran. Al-Quran. Zalika kita pula raibah fi hudan. Ini kitab yang tidak ada keraguan padanya. Dia jadi petunjuk dan kinayah. Alhamdulillah. Itu kita nak ambil Jadi kita itu sebagai mukadimah kita. Mukadimah pula dekat Ahli Masih dulu. saya sebenarnya nak baca buku ini. okey. tapi yang sebenarnya apa yang saya cerita pun ada dalam buku ini. Kan? Okey, Sebab dia, dia bila baca Dia pun ada dia bersambung-sambung. Kan? Ha, itu kelebihan al Quran. Ayat Quran kalau kita baca dia, dia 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 bagi kita nampak ayat lain, bagi nampak ayat lain. Ha, itu penting kita nak guna gunakan Quran. Sebab dia boleh buat kita jadi kreatif. Okey, sebab Quran saja yang boleh buat manusia jadi kreatif. Tu Allah SWT surah Yusuf, "Inna anzalna Quran al-Arabiyyah." Saya bagi ada lagi beberapa minit eh? Satu satu suku kan? Habis kan? Okey. Okey. tuan buka, surah saya itu? Ingat lagi, Tanya buka Allah Boleh? Ada tanda tak? Buka surat dua betul? Buka surat dua Buka surat dua Buka surat dua Ada tanda Ada tanda ada, ada tanda Ada tanda Ha? Tak ada tanda Tak ada tanda wajah Roman Roman 11 X1 X1 eh X1 eh, X1, eh? X1, eh? Sudah eh? kan? Ha, X satu Sebab apa? Kalau muka sebab dua tu, saya rasa dah jauh sangat lah. Kan? Hmm. Uh, muka saya X satu, nanti tu, tu, tanda, tu tanda kan? apa? Uh, tak tahu ahli bulan dia. Ha, hari tu mana, hari tu saya dah cerita apa makna kefahaman tu tak? Ha? Kalau tak silap saya, last kali saya cerita makna kefahaman. Okay? Apa makna kefahaman? Kefahaman tu apabila kita belajar, kita nampak kebesaran Allah bersebalik sebalik perkara tersebut. Itu saya dah cerita dulu. Okay, kita terus X satu kan? Saya tengok berapa banyak golongan di luar sana yang yang belum diberi petunjuk oleh Allah. Berapa lama itu? Okey, saya bagi contoh-contoh manusia yang belum diberi petunjuk oleh Allah. Eh? Yang kita buat pemerhatian di luar sana. Okey, golongan pertama yang tidak diberi petunjuk oleh Allah adalah golongan yang tidak suka membaca dan belajar. Ah, ha, nampak tu. So, ini kita boleh muhasabah diri kita. Okey, kita boleh muasal pada diri kita kalau kita ni jenis manusia yang tak suka baca dan belajar memang kita bukan golongan orang yang lebih petunjuk oleh Allah sebab dalam Quran Allah suruh kita ikhra baca makna bila, belajar Okay. Itu baru belajar saja Tapi orang faham belajar itu salah okay. Yang setiap hari hanya memikirkan soal harta, perut, haru nafsu dan sebagainya Jadi mana-mana masih di luar sana Bukan tuan-tuan di sini yang keluar sana Okay. Hmm. Cuba tanya diri kita tuan-tuan, berapa banyak harta yang kita kumpulkan itu akan kita bawa bersama pada hari kematian kita. Ini semua ada dalam Al-Quran. Okey? Ajal tidak mengulang seorang itu sihat maupun sakit. Adakah kita telah bersedia? Bagaimana mau bersedia semua ini perlu kepada Allah? Saya nak tanya dulu. Hmm. Dulu saya dah tanya dah ulang balik. Bila nak mati? Ah, ya. Hmm. Tuan-tuan bersedia Tuan dulu? -tuan? Macam mana mesti dia? Ok, hari ni kalau rasa kalau tuan-tuan mati hari ni, agak mana tuan-tuan nak pergi ni? Kalau mati hari ni, mana nak pergi? Tuan-tuan juga? Atau tuan-tuan Mati tau betul. tuan? Kalau kita mati, mana kita pergi? Kumpul lah. <tuh> kumpul tau pun? Kumpul, <tuh> kumpul, kumpul tu sama ada taman-taman syurga atau lubang-lubang rata. Itu kumpul. So hari ni kalau kita mati tuan-tuan Sama ada kita pergi ke taman syurga Atau kita masuk ke lubang Tuan-tuan nak pergi Nak masuk? Betul tak masuk syurga ni? Betul, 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 betul? Mau mau kucing, mau mau harimau oh, mau mau kucing, mau mau harimau macam mana? Ini bahasa orang motivasi tuan ya, Mau kucing tu Mau mau lahan dia Mau mau harimau macam mana? Hari-hari mau Buatlah semua, sungguh, -sungguh. Hmm. Tapi tuan-tuan Hari ni kalau tuan-tuan nak -tuan masuk syurga Tuan-tuan kena esek diri tuan-tuan hari ni juga Siapa ada layak tak nak jadi calon syurga hmm. Siapa yang masuk syurga Siapa yang layak nak jadi Nak apa Nak masuk syurga siapa Siapa Orang yang bertakwa hmm. Siapa orang yang bertakwa Apa Mengikut Taat, taat kepada Allah. Macam mana taat? Ha? Ikut peraturan ha? Allah. Kak, Allah. Peraturan Allah itu mana? Dalam Al-Quran. Tonton majlis Quran tak? Apa yang tonton majlis? Tonton kata tonton majlis Quran. Apa yang tonton majlis? Sekarang ni tanya. Apa yang tonton majlis? Tajwid majlis tak? Wah, oh, senyap ni. Tanya, tak ada mengajar. Tonton itu tak seorang guru tajwid sekarang yang semak macam tuan-tuan perlu guru sekali. Rasulullah pun ada guru tajwid dia. Eh. Siapa? Rasulullah yang Allah dah jamin masuk syurga tu pun ada guru tajwid dia tuan-tuan. Tiap-tiap tahun semak baca Ali. Ini, Hari ni nak masuk syurga tak boleh dengan angan-angan tuan-tuan. Tak boleh dengan rasa-rasa. Eh, saya rasa-rasa saya dah mengucap eh? Cuma belum pergi haji lagi Tapi Tuhan kata pergi haji tu kalau kita mampu Saya tak mampu lagi sekarang eh, Jadi kalau saya mati Moga-moga Tuhan ampunkan saya moga syurga Ada tu macam tu tu ma? Tak ada Okey Hari ni kita banyak mahir benda yang lain tu tuan Terus sebab saya kata hari ni kita mahir eh, Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris Kerja kita semua kita mahir tuan Tapi tanya kita Benda yang nak bawa kita tuan tuan Nak masuk syurga tu Tanya kita mahir atau tidak sekarang Dan kalau kita tak mahir sekarang ni bottom line apa tu tuan Tuan-tuan belajar tak? Ah, itu sebab sekarang ni Kalau tuan-tuan nak masuk syurga ni tuan-tuan Tuan-tuan kena ambil inisiatif Immediate Apa? Dia panggil apa? Action ya. Kalau tak ada naas kita tuan-tuan Sebab kematian kita tak tak apa? Tak beritahu kita bila ya. eh? Benda yang paling tinggi risiko ni hari ni tuan-tuan ya. Kalau kita mati kita masuk naka tapi jauh mana kita pernah fikir benda tu tiap-tiap hari sekarang Hari ni apa yang kita fikir? Ha, ni dah hujung tahun ni apa fikir? fikir cukup tak duit ni anak nak sekolah tak lama lagi Lepas tu anak nak kat sekolah tak mana ha, Pening mak abak kepada sekolah mana hantar sekarang ha, Kamu nak masuk mak tafiz sekarang Nanti tu takut masa depan tak terjamin pula Macam-macam ha, -macam, -macam tu. Fikir tapi pernah tak kita fikir hari ini Kalau saya mati hari ini Apa lagi ini itu yang nak kenal itu Jadi kita lain tak selalu Sebab masa dia ya, Ada satu suku lah. Jadi sekarang ni apa Saya ulang ni banyak kali dalam, Supaya supaya kita Kita orang kata ambil benda ni Fikir dia secara serius ya. Kalau tuan-tuan sekarang ni Nak nak apa Dia panggil apa nak pastikan tuan-tuan Allah letakkan kita ni dalam syurga kita kena pasti sekarang kita jadi calon syurga kerana ada seorang guru tajwid yang semak bacaan kita tak kira tuan-tuan mengaji seminggu sekali ya? Okay? semak balik bacaan tu lepas tu bila dah semak jangan datang mengaji seminggu sekali buka Quran tu seminggu sekali balik tiap-tiap hari kita baca supaya pastikan tuan-tuan mak mahir ma baca Quran lepas tu tuan-tuan kena -tuan, kita ngaji supaya baca tu faham Jangan setakat baca saja Itu ha, yang kedua So maknanya Kena masuk kelas tajwid Kena masuk kelas bahasa Arab Yang belajar bahasa Arab Nabi Al-Quran ni Kena masuk Kena apa? Ha, tu tak masuk lagi kelas, kelas Tauhid Kelas kelas apa? Ha, Fekah dan sebagainya Banyak orang buat kita yang kita tak buat lagi lah, eh? ha, maknanya kalau tuan-tuan boleh Bekerja tiap-tiap hari nak bagi makan kepada tuan-tuan punya apa? Badan ni ha? Kenapa tuan-tuan tak -tuan boleh -tuan mengaji dia, dia Sedangkan mengaji Al-Quran hukum dia apa? Wajib Berkerja oh, Bekerja cari duit hukum dia apa? Wajib Hukum dia Padu kifayah Harus kepada kifayah Tapi itu yang kita spend most of our time kan? 8 jam, 10 jam, 15 jam tu tadi. Tapi tak apa tuan, tuan. Kali hari hari ni sebab sistem tu dah macam tu. Okey, tak apa you bekerja. Tapi pastikan malam you kena spend di masjid. Pergi mengaji tadi, pergi mengaji bahasa Arab ni, pergi mengaji fiqh, tauhid sunnah tu. Dan mana yang kita tahu tu kita amalkan dia dengan ikhlas. Apa tu minta ampunlah kepada Allah ya Allah. Saya ini kalau nak ikut tuan, melebihkan lagi apa? Urusan-urusan dunia saya berdasarkan apa, ya? Lebih daripada urusan ah, saya, saya minta ampun pada kamu ya Allah Eh, moga-moga Allah terima dan tuan kita punya amanah Tapi jangan hari ini tuan kita bekerja kita, kita muka langsung kita tak ngaji tuan-tuan Itu adalah satu benda yang besar bagi kita tuan okay, hari ini kita tak nampak tuan-tuan eh. Tapi kalau hari datangnya kematian kita Kita akan menyesal sesuatu Biar kita menyesal sekarang Jangan kita menyesal pada tuan Okey, setakat tuan-tuan eh. kita sambung lagi Saya berhenti dekat pagian satu dulu kan eh. Pada X1 tu, sebelah tu nombor 1, nombor 1 tu nanti kita akan masuk golongan yang kedua. Yang Allah suruh orang yang belum boleh diperjukan. Okey? Setakat itu, bila bila'i Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa